Sedap tak tahu nak abang lah pancake dia ni. Sampai terleleh aku makan. So hari ni Ika nak bawa hampa ke kompleks Bukit Jambul. Okey, ada kedai dessert comel ni. Mari ikut Ika. So kedai dia betul-betul dekat entrance. Okey, dekat lot G. Nama kedai dia The Soffle Pancake. Hampa boleh tengok menu dia. Ada dessert macam-macam kat sini. So hampa mai, hampa order dulu kat kok ni. Hampa tanya apa yang best seller. Dia akan layan hampa lah. Kat sini hampa boleh duduk juga tahu. Hampa nak bawa kawan-kawan ke family ke. Boleh panggil mereka duduk sini. Sambil hampa duduk tu bolehlah tengok kok ni buat apa kan. So makanan Ika dah siap. Siap table service lagi tahu. Memang bagus gila kak ni. Okay, so ni close up untuk dorayaki dia. Ika order 3 flavor dorayaki. Which is yang ni cheese lotus biscoff. And then ice cream chocolate and ice cream vanilla. As you guys can see, ice cream dalam dorayaki dia memang banyak. And kok tu tak kedekut langsung, okay. Dorayaki dia memang gebuk and tebal tau. Memang sedap gila. Hampa tengoklah aku makan sampai terleleh. Kalau tak sedap aku tak jilat lah. Okay, untuk ayak ni Ika order Oreo milk tea. Ayak dia memang sedap gila. And Oreo dia pun tak kedekut and tak muak tau. Apa kena try, yang ni pun best seller. Okay, next Ika order fresh mango. Apa yang best fresh mango dia? Ada boba kecil-kecil tau. Dia boleh lutut-lutut dalam mulut. Yang ni part yang ditunggu-tunggu. Yang ni lah soffle gedik-gedik. Okay, dalam soffle dia ni pancake tau. Cuma dia bagi tebal isi pancake tu. Sebab tu lah dia jadi lembik-lembik macam ni. Makan pun sedap tak muak. Dia creamy. And dia makan pula dengan ice cream. Ika makan ni creamy brulee. And satu lagi ni Ika order soffle Oreo. Okay, Oreo dia pun sedap. Hampa tengok dia bubur dia ketuk Oreo atas tu. And then dia akan bagi ice cream juga. Memang kena lah dengan ice cream tu. Cayak dalam mulut sekali dengan Oreo. Sedap gila weh. Hampa memang kena try. So overall kat sini memang Ika bagi 10/10. Sebab harga dia pun murah and sedap. Kedai dia pun senang nak cari. Jangan lupa mai tahu.